Selamat datang sekali lagi, kita sambung perbincangan kita dalam bagi siri yang kedua dalam topik yang keempat Tamadun India ini. Kita berhenti pada dalam bahagian yang pertama, ialah kita berhenti dalam perbincangan kita berkaitan dengan bahasa dan kesusasteraan dalam Tamadun India. Kini kita akan menyambung lagi perbincangan tentang agama, agama-agama yang wujud di dalam Tamadun India. Yang pertamanya adalah agama Hindu, iaitu agama yang dianggap sebagai agama yang paling dominan dalam Tamadun India. Agama Hindu ni sering disebut dengan istilah Sanatana Dharma, yang bermaksud agama yang kekal abadi. Tarikh bermulanya agama ini juga tidak diketahui secara tepat. Kenapa dinamakan Hindu? Sebahagian daripada sarjana mengatakan asal nama Sanatana Dharma itu hilang begitu saja apabila kedatangan orang Islam ke India, yang merujuk orang-orang yang beragama Hindu ini sebagai orang-orang yang menganut agama daripada kalangan orang-orang Al-Hind, ataupun merujuk kepada tempat lembah Indus di mana wujudnya tamadun ataupun kumpulan masyarakat yang menyembah patung-patung yang dikaitkan dengan ajaran agama Hindu itu. Dan yang keduanya adalah agama Buddha. Agama ini sejarahnya dikatakan diasaskan oleh Siddhartha Gautama, iaitu seorang putera kepada Raja Suddhodana Gautama, yang merupakan seorang raja daripada suku bangsa Sakya di India. Dan agama Buddha ini, walaupun pada pada ketika ini kita sering melihatnya berkembang dan begitu luas sekali di negara-negara China, contohnya di Jepun, Korea dan juga Thailand, tapi sebenarnya mempunyai asal usul daripada tamadun India. Dan agama Jaina ataupun Jainisme yang diasaskan oleh Mahavira, iaitu antara tahun 597 hingga 527 sebelum Masihi, iaitu lebih kurang 2600 tahun dahulu. Kemudian agama Sikh, agama yang dikatakan paling muda sekali di dunia, yang diasaskan oleh Guru Nanak, yang hidup antara tahun 1469 hingga 1539 Masihi, dan oleh 9 orang guru-guru Sikh yang termaktub dalam di dalam kitab mereka, Sri Guru Granth Sahib Ji. Dan agama ini dikatakan menggabungkan pengalaman-pengalaman yang diterima oleh Guru Nanak dan guru-guru Sikh ini daripada agama Hindu dan juga agama Islam. Dan aliran falsafah India, sebelum kita pergi kepada ajaran falsafah ini, ingin juga saya ingatkan bahawasanya agama Islam juga merupakan salah satu agama yang berkembang meluas, begitu meluas dalam tamadun India, yang kita akan bincangkan di bahagian akhir perbincangan ini. Baik, aliran falsafah India merujuk kepada beberapa tradisi pemikiran falsafah yang berakar umbi di India, termasuklah falsafah Hindu, falsafah Buddha dan falsafah Jaina. Sekolah-sekolah falsafah India ini boleh dibagikan kepada ortodoks ataupun astika dan heterodoks nastika, yang berasaskan penerimaan kewibawaan kitab-kitab Veda. Pandangan semesta dan nilai-nilai. Sifat penerimaan. Negara India bukan sahaja menyaksikan tiga zaman, malah menerima pentadbiran Hindu, menerima pentadbiran di kalangan orang-orang Islam dan juga orang-orang Inggeris. Dan sifat toleransi dalam tamadun ini wujud di mana bahasa, agama, kedudukan, geografi semuanya membezakan rakyat. Bagaimanapun kita melihat, sikap toleransi dan sifat hormat menghormati telah menyatupadukan masyarakat India ini dalam sebuah tamadun. Nilai-nilai. Segala perilaku manusia yang bercorak norma-norma hidup diterangkan secara terperinci dalam teks-teks agama-agama yang wujud dalam tamadun India. Sekaligus kita dapat memahami bahawa setiap masyarakat yang ada di dalam tamadun India ini, mereka mempunyai nilai-nilai yang dipegang. Dan dari segi seni halus, tiga aspek yang terkandung dalam seni halus ialah tarian, muzik dan drama. Maka segi bina pula, ada pencapaian-pencapaian yang dicapai dalam konteks seni bina Hindu, seni bina Buddha dan juga seni bina Islam. Hindu berkembang seni binanya dalam konteks pembinaan kuil-kuil, Buddha dalam konteks ukiran-ukiran patung, dan Islam melalui pembinaan-pembinaan bangunan dan juga bangunan-bangunan penting yang menjadi sebagai landmark ataupun petanda, iaitu Kutub Minar contohnya dan juga Taj Mahal.
Yesus sendiri ukir Hindu dan Buddha berkembang dengan ukiran patung, manakala Islam dengan ukiran kaligrafi. Seni lukis juga menjadi salah satu daripada hasilan tamadun India, khususnya di kuil-kuil, di mana wujud lukisan-lukisan yang melambangkan imej-imej sembahan yang menyimpan kisah-kisah sejarah di sebalik simbol-simbol yang wujud di dalam lukisan tersebut. Pencapaian dalam sains dan teknologi, kita tidak dapat mengelak untuk membincangkan pencapaian ini kerana tamadun India merupakan salah satu tamadun yang mempunyai jasa yang amat besar dalam menyumbang kepada perkembangan ilmu dalam tamadun dunia ini. Matematik, tamadun India memberikan angka sifar kepada dunia. Kita lihat kalau dalam nombor Roman contohnya, kita tidak ada nombor kosong, tapi nombor kosong itu akhirnya diperkenalkan oleh tamadun India. Ini bawa ke barat oleh seorang sarjana Islam yang datang belajar di India, iaitu Al-Biruni. Antara pelopor bidang matematik yang penting ialah Aryabhata, Vara Mahira, Brahmagupta dan Sridhara. Manuskrip Bakshali merupakan penulisan matematik awal yang cukup penting. Hasil-hasil penulisan lain seperti berikut. Aryabhata menghasilkan Aryan Hatiya, Vara Mahira menghasilkan Panca Siddhanta, Brahmagupta menghasilkan Brahma Siddhanta dan Sridhara menghasilkan Ganita Sara ataupun Trisatika. Astronomi, tamadun India dianggapkan sebagai pelopor bidang astronomi awal dunia. Kitab Rig Veda menggunakan istilah Jyotsita untuk menerangkan tentang astronomi. Unsur-unsur seperti matahari, bulan dan bintang dianggap sebagai Tuhan. Dalam fizik, konsep jirim muncul berdasarkan intuisi dan logik, bukannya eksperimen. Mereka percaya alam semesta diperbuat daripada tiga elemen, iaitu tanah, lima elemen iaitu tanah, angin, api, air dan angkasa. Antara ahli fizik yang terkenal ialah Kanada, yang hidup dalam abad yang ke-6 sebelum Masihi, yang dikatakan menulis sebuah buku Vaisheshika Sutra. Dalam konteks kimia dan logam, makmal-makmal bagi kajian logam telah didirikan sehingga logam itu digunakan secara meluas pada hari ini dan dibuktikan dengan pembinaan menara besi di Delhi ataupun Iron Pillar of Delhi, bahan-bahan kutub minar yang kadar beratnya di sekitar antara 6 tan. Dalam perubatan, antara bidang-bidang penting ilmu perubatan zaman awal ini ialah fisiologi, pembedahan, pernafasan iaitu melalui amala yoga, reproduksi manusia, farmakologi dan perubatan hewan. Karya perubatan yang dianggap paling awal ialah Cakara yang dihasilkan pada abad pertama atau kedua Masih yang diadaptasi daripada teks Yajurveda. Yang manakala tokoh perubatan awal yang penting pula ialah Sushruta yang merupakan seorang pakar mengetahui badan manusia. Beliau menghasilkan sebuah karya perubatan yang terkenal iaitu Sushruta Samahita pada awal abad ke-4 Masihi. Pencapaian dalam seni bina. Bidang seni bina bangunan dalam sejarah awal India bermula secara asasnya sejak tamadun lembah Indus dengan menggunakan sumber tanah dan kemudian barulah kayu dan batu bata. Ia sebenarnya berkembang dengan lebih bermutu dan mempunyai nilai-nilai artistik yang tinggi pada zaman kerajaan Maurya. Dari segi bahasa, bahasa Dravida dari golongan masyarakat Dravida, bahasa ini wujud di sebahagian negeri India sebelum Indo-Aryan memasuki India melalui genting barat laut. Bahasa Tamil menjadi bahasa dasarnya sebelum berpecah kepada beberapa jenis bahasa yang mempunyai struktur yang sama seperti bahasa Telugu, Malayalam, Kannada, Brahui, Kui, Kolami, Parji, Gondi dan lain-lain. Bahasa Indo-Aryan pula merupakan Sanskrit yang menjadi dasarnya. Seperti bahasa Dravida, ia juga berpecah kepada kumpulan-kumpulan lain seperti Hindi, Urdu, Punjabi, Gujarati, Oriya, Kashmiri dan Marathi. Kesusastraan Vedic disusun antara tahun 1500 sebelum Masihi sehingga 300 sebelum Masihi. Maka itu merupakan antara kesusastraan yang tertua di dunia dalam tamadun India. Karya-karya dalam kesusastraan Vedic adalah merujuk kepada kitab-kitab Veda, Brahmanas dan Upanishad. Kitab-kitab tersebut menduduki hierarki teratas dari aspek kesusastraan dan juga keagamaan. Kesusastraan epik, ajaran Dharma, sifat-sifat kebaikan biasanya diberikan melalui teks-teks secara langsung tanpa keterangan lanjut. Ianya sukar difahami oleh rakyat kerana ia bercorak arahan-arahan sahaja. Selain daripada penggunaan teks, terdapat pengarang-pengarang yang menggunakan cerita-cerita dan epik-epik untuk menerangkan Dharma supaya mudah difahami dan diingati oleh rakyat.
Mahabharata seperti yang kita sebut sebelum ini dicipta oleh Vyasa pada tahun 400 sebelum Masihi hingga tahun 400 Masihi. Berasalnya karya ini mengandungi 24,000 sloka dan bentuknya berkembang menjadi lebih kurang 100,000 sloka kemudiannya. Ia merupakan sebuah karya puisi yang terbesar di dunia dan berkisar kepada pemerintahan kerajaan Kurukshetra di India Utara. Manakala Ramayana yang dicipta oleh Valmiki pada abad ke-5 sebelum Masihi sehingga abad ke-2 Masihi. Cerita epik ini berpusat di Ayodhya, ibu negeri kerajaan Kosala yang terletak di timur Kurukshetra dengan tokoh utamanya iaitu Ramayana. Karya ini dikatakan sebagai manifestasi kehidupan, kekuatan dan kelemahan orang-orang Aryan. Ramayana merangkumi aspek realistik dan romantik dan watak-wataknya ada kalanya manusia biasa, manusia luar biasa dan kadang-kadang menggabungkan antara kedua-duanya. Sajak merupakan hasil keusahaan Sanskrit yang penting. Aswa Gosha adalah antara orang terawal yang menulis sajak yang mencatatkan tentang kehidupan Buddha. Pada abad kedua yang ke-6 Masihi, sajak telah berkembang dengan pesat dan nyata melalui karya yang ditulis oleh Bharata yang bertajuk Natya Sastra. Islam di India. Kedatangan dan penyebaran Islam di India bermula pada abad ke-7 Masihi, iaitu pun 1 Hijrah, dan mula berkembang semasa pemerintahan Khalifah Umar Al-Khattab apabila tentera Islam telah tiba di kawasan pantai Sin, iaitu di hilir Sungai Indus. Pada zaman pemerintahan Muawiyah bin Abi Sufyan, tentera Islam menawan Kabul dan Lahore. Semasa pemerintahan Al-Walid, gubernur wilayah timur iaitu Al-Hajjaj bin Yusuf menghantar tentera di bawah pimpinan menantunya Muhammad bin Al-Qasim untuk menyerang Al-Sin. Al-Qasim telah berjaya menawan Debul iaitu pelabuhan utama di Sin pada 712 Masihi. Semangat Islam dalam tamadun India di segi sini bina, kubah dan menara yang terdapat di semua masjid adalah ciptaan orang Islam yang dibawa masuk ke India. Orang Islam juga telah memperkenalkan penggunaan konkrit dan mortar serta alat-alat geometri dalam pembinaan bangunan dan penulisan inskripsi pada bangunan tersebut. Kesusasteraan ramai dikenal pemerintah Kesultanan Delhi adalah pencinta seni dan sastra, iaitu yang meneliti seni Arab dan Parsi. Ahli sastra yang terkemuka yang pernah berkhidmat di istana Ghiyasuddin Balban adalah Amir Khusraw yang menjadi sastrawan istana sehingga zaman Ghiyasuddin Tughluq. Amir Khusraw banyak menghasilkan ciptaannya dalam bentuk prosa, puisi dan muzik. Beliau telah digelaran kakak tua Hindi ataupun parent of Hindi. Pendidikan Islam telah berkembang di India dengan banyak madrasah telah dibina oleh pihak pemerintah dan juga orang-orang perseorangan. Pembina institusi pendidikan terkemuka pada masa itu adalah Alauddin Khilji. Ekonomi pada zaman keagungan Kesultanan Delhi ini, ekonomi India meningkat. Pertanian merupakan perusahaan utama India dan terdapat juga aktiviti perdagangan dalam dan luar negeri. Wilayah Sin dan Punjab merupakan wilayah pertanian yang utama, bukan saja menghasilkan tanaman makanan seperti gandum dan sekoi, tapi juga menghasilkan tanaman yang menghasilkan wang seperti tebu dan juga kapas. Seni lukis, pelukis terkenal pada zaman Kerajaan Mughal adalah Abdul Samad dan Mir Said Ali dan Farouk Beg. Hasil seni lukis yang indah banyak terdapat di dinding-dinding Fatehpur Sikri. Dan juga pelukis-pelukis istana Maharaja Akbar ini mengkhususkan dalam seni melukis potret dan hiasan kulit buku. Seni khat juga turut berkembang dalam Kerajaan Mughal pada zaman Maharaja Akbar dan Aurangzeb. Seni ini dihormati dan dimuliakan kerana mereka yang mahir dianggap bertuah dan dirahmati oleh Allah. Dan seorang tokoh seni seorang wanita iaitu Hafizah Maryam, guru kepada puteri Zaibun Nisa, puteri Aurangzeb. Perdagangan dalam Kerajaan Mughal, beberapa buah bandar di India telah menjadi bandar perdagangan utama seperti Lahore, Delhi, Agra dan Allahabad. Dan ramai pedagang dari timur dan barat datang ke bandar ini. Kehakiman pemerintahan Mughal mempunyai taraf keadilan yang tinggi. Catatan sejarah menunjukkan bahawa Akbar, Jahangir, Shah Jahan dan Aurangzeb begitu berminat mewujudkan pentadbiran kehakiman yang sempurna. Kadi dan mufti dilantik bagi menjalankan pengadilan untuk orang Islam dan Hindu dan mereka diawasi oleh seorang hakim besar. Pemikiran dan falsafah Syah Wali Allah, ulama Islam yang terkenal nama, dan juga beliau merupakan seorang yang banyak menyumbang kepada perkembangan falsafah Islam. Bapa beliau adalah ulama terkenal zaman Aurangzeb pimpinan Syah Wali Allah. Jadi pelajar, tamadun India ini sangat penting untuk kita pelajari kerana untuk kita memahami lebih jelas tentang latar belakang tamadun Malaysia itu sendiri. Jadi insyaAllah kita akan bincang lebih lanjut. Ini mungkin sekadar pengenalan dan saya mencadangkan saudara-saudari untuk mencari bahan-bahan tambahan yang lain dan berbincang bersama rakan-rakan di dalam kumpulan. Okey, selamat berjaya. Sekian, kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.